Pada awak. Bahasa Melayu ini kan bahasa ibunda kita. Bolehkah awak jelaskan peranan tokoh-tokoh dalam mematahbatkan bahasa semasa Perang Merdeka dan Pasca Merdeka? Saya tahu, Adam. Tokoh-tokoh memainkan peranan penting dalam mematahbatkan bahasa Melayu sebagai bahasa kebahasaan dan bahasa ilmu. Sebagai contoh, saya mengambil Zainal Abidin Ahmad atau lebih dikenali sebagai Zabar. Beliau merupakan tokoh yang menjadi pelopor dalam pembakuan bahasa Melayu moden dan itu bila juga menjadikan bahasa Melayu lebih tersusun dan mudah dipelajari. Seterusnya, kami akan memperincikan tentang peranan tokoh-tokoh dalam memartabatkan pra merdeka dan Pasca merdeka bahasa Melayu. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya akan membentangkan tentang peranan dan pemikiran tokoh bahasa pra merdeka dan pasca merdeka iaitu R.O. Winston dalam usaha memartabatkan bahasa Melayu. Hadirin sekalian, nama sebenar tokoh ini ialah Sir Richard Olaf Winstead, seorang serjana British yang berkhidmat di tanah Melayu pada awal abad ke-20. Beliau merupakan pentadbir kolonial, ahli bahasa, ahli sejarah dan juga pengkaji budaya Melayu yang terkenal. Walaupun beliau bukan orang tempatan, minat dan sumbangannya terhadap bahasa Melayu sangat besar dan meninggalkan kesan mendalam hingga ke hari ini. Selain itu, dari segi peranan beliau dalam pendidikan, R.O. Winstead merupakan tokoh penting dalam memperjuangkan penggunaan bahasa Melayu dalam sistem persekolahan Melayu pada zaman penjajahan semasa menjadi pengarah pelajaran di negeri-negeri Melayu bersekutu beliau menegaskan bahawa bahasa Melayu harus dijadikan bahasa pengantar utama di sekolah-sekolah Melayu kerana bahasa inilah yang paling dekat dengan jiwa dan kehidupan masyarakat tempatan. Selain itu, beliau juga merupakan antara pengasas kepada Maktab Perguruan Sultan Idris (MPSI) di Tanjung Malim pada tahun 1922. Pertubuhan institusi ini bertujuan untuk melatih guru-guru Melayu supaya mampu mengajar dalam bahasa Melayu dengan lebih sistematik dan berkesan. Jelaslah usaha beliau ini telah memperkukuh kedudukan bahasa Melayu sebagai bahasa pendidikan dan bahasa ilmu. Seterusnya, saya akan menceritakan tentang W.G. Shelabier ataupun lebih dikenali sebagai William Gilstone Shelabier, seorang sarjana dan mubalik British yang datang ke tanah Melayu pada penghujung abad ke-19. Walaupun beliau bukan orang Melayu, sumbangannya terhadap perkembangan dan pemartabatan Bahasa Melayu amat besar terutamanya dalam bidang penulisan, terjemahan dan pendidikan. Selain itu, dari segi peranan beliau dalam pendidikan dan penulisan, Syalabi sangat prihatin terhadap kepentingan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu dan penyebaran pengetahuan. Beliau banyak menghasilkan dan menerbitkan buku-buku bacaan dalam bahasa Melayu yang digunakan di sekolah-sekolah Melayu pada zaman penjajahan. Selain itu, beliau turut menulis dan menyusun kamus serta tata bahasa Melayu seperti uh, Practical Malay Grammar dan uh, Malay English Vocabulary. Usaha ini membantu pelajar dan pentadbir British memahami struktur bahasa Melayu dengan lebih baik, sekaligus meningkatkan kedudukan bahasa ini dalam sistem kolonial. Selain itu, Celebi juga memainkan peranan penting dalam penerbitan karya sastera Melayu klasik. Beliau terlibat dalam penyuntingan dan penerbitan semula teks penting seperti Hikayat Abdullah Kaya Mushi Adalah dan Sejarah, Mel Sejarah Melayu Melalui usaha beliau telah memelihara kazanah sastra Akhir sekali saya akan menceritakan tentang tokoh terakhir iaitu Osman Theodore Dussek Atau lebih dikenali sebagai O.T. Dussek Beliau merupakan seorang pendidik dan ahli bahasa berbangsa Inggeris telah berkhidmat di tanah Melayu pada awal abad ke-20. Walaupun dari luar negara, beliau amat mencintai bahasa Melayu dan memberikan sumbangan besar terhadap perkembangan, khususnya dalam pendidikan, penulisan dan pengajaran dalam bahasa Melayu. Seterusnya, dari Suri Pendidikan, Otir Diosik memainkan peranan penting dalam memperkukuh sistem pendidikan Melayu Beliau merupakan antara tenaga pengajar dan pentadbir awal di Maktab Perguruan Sultan Idris (MPSI) Tanjung Malim yang ditubuhkan pada tahun 1922. Sebagai pengetua pertama MPSI, Diosek memberi tumpuan kepada pembangunan kurikulum pendidikan guru-guru Melayu. Beliau percaya bahawa bahasa Melayu perlu dijadikan bahasa pengantar utama dalam pendidikan agar anak bangsa dapat belajar dalam bahasa yang dekat dengan kehidupan mereka. Melalui dasar dan pendekatan yang dilaksanakan, beliau berjaya melahirkan ramai guru Melayu yang berilmu dan berwibawa dalam mematabatkan bahasa ini di sekolah-sekolah seluruh tanah Melayu. Seterusnya, dari segi penulisan dan penerbitan, Oti Diusik turut menghasilkan serta menyusun beberapa buku buku teks dan bahan bacaan bahasa Melayu untuk kegunaan di sekolah. Kemudian saya akan bentang tentang Munshi Abdullah. Nama sebenar tokoh ini ialah Abdullah bin Abdul Kadir dan beliau lebih dikenali sebagai Munshi Abdullah. Gelaran Munshi diberikan kepadanya kerana kepakarannya dalam mengajar dan menulis bahasa Melayu. Beliau merupakan tokoh bahasa, sastrawan dan pemikir yang hidup pada zaman Perang Merdeka khususnya pada awal abad ke-19. Sumbangan dan pemikirannya terhadap bahasa Melayu amat besar, terutamanya dalam bidang penulisan, pendidikan dan pembaharuan pemikiran masyarakat Melayu. Pertama, dari segi peranan beliau dalam bidang penulisan, Abdul Abdullah dianggap sebagai bapa kesusasteraan Melayu moden. Beliau merupakan antara orang Melayu terawal yang menulis karya berbentuk autobiografi dan catatan pengalaman diri. Antaranya Hikayat Abdullah, Kisah Pelayaran Abdullah ke Kelantan dan Kisah Pelayaran Abdullah ke Mekah. Karya-karya beliau menggunakan bahasa Melayu yang mudah difahami dan berpaksikan kepada realiti kehidupan masyarakat, bukan lagi sekadar cerita dongeng atau hikayat khayalan. Hal ini menunjukkan bahawa beliau memperkenalkan gaya penulisan baharu yang lebih moden dan rasional sekaligus membawa pembaharuan besar dalam dunia sastra dan bahasa Melayu. Kedua, dalam bidang pendidikan dan pengajaran bahasa, Munshi Abdullah memainkan peranan penting sebagai guru bahasa Melayu kepada orang Inggeris dan juga guru bahasa Inggeris kepada orang Melayu beliau menyedari bahawa bahasa merupakan alat utama untuk kemajuan bangsa oleh itu beliau menekankan kepentingan pembelajaran bahasa secara sistematik dan menolak cara pembelajaran yang hanya meniru tanpa memahami maksud sebenar pemikirannya ini amat bernas dan masih relevan hingga kini seterusnya Haja Asmah Haji Omar Profesor Asma Haji Omar merupakan seorang sarjana linguistik terkemuka Malaysia dan tokoh wanita pertama yang mencapai tahap profesor penuh dalam bidang bahasa di universiti tempatan. Beliau dilahirkan pada 1940 di Jitra Kedah dan terkenal sebagai pakar dalam bidang linguistik, perancangan bahasa dan sosiolinguistik Malaysia ataupun Melayu sumbangan beliau sangat besar dalam memperkukuhkan kedudukan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu bahasa rasmi dan bahasa kebangsaan selepas merdeka pertama, dari segi segi peranan beliau dalam bidang pendidikan dan penyelidikan, Asma Haji Umar banyak menghasilkan kajian kajian ilmiah yang menjadi rujukan utama dalam bidang bahasa Melayu beliau menulis lebih daripada 60 buku dan ratusan artikel akademik antaranya Nahu Melayu Mutakhir, Bahasa dan Alam Pemikiran Melayu serta Susu Galur Bahasa Melayu. Karya-karya ini menjelaskan struktur dan sistem bahasa Melayu secara mendalam setanding dengan kajian-kajian bahasa-bahasa dunia lain. Beliau juga berperanan besar dalam membangunkan fakulti bahasa dan linguistik di Universiti Malaya, sekaligus melahirkan ramai cendekiawan bahasa yang meneruskan perjuangan beliau. Yang kedua, dari segi perancangan dan pembangunan bahasa, Profesor Asmah terlibat secara langsung dalam dasar bahasa kebangsaan serta usaha memperkukuhkan bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi negara. Beliau berpendapat bahawa bahasa Melayu harus menjadi wahana utama dalam pendidikan tinggi, pentadbiran dan ilmu pentadbiran. Bagi beliau, bahasa Melayu ini bukan sahaja alat komunikasi tetapi juga lambang jati diri dan perpaduan rakyat Malaysia. Pemikirannya menekankan bahawa penggunaan bahasa Melayu yang betul dan berkesan akan mengukuhkan nilai kebangsaan dan budaya bangsa. Kemudian, Prof. Nik Safiah Karim. Profesor Nik Safiah Karim merupakan seorang sajana bahasa Melayu terkemuka yang dilahirkan di Kota Baharu Kelantan pada tahun 1939. Beliau adalah tokoh wanita yang berwibawa dalam bidang linguistik, tata bahasa dan pendidikan bahasa Melayu. Sumbangan beliau amat besar dalam memastikan bahasa Melayu terus berkembang sebagai bahasa ilmu, bahasa rasmi dan bahasa kebangsaan selepas negara mencapai kemerdekaan. Pertama, dari segi peranan dalam bidang pendidikan dan penulisan, Profesor Nik Safiyah telah menghasilkan banyak karya ilmiah yang menjadi rujukan utama dalam dunia bahasa Melayu. Antara karyanya yang paling terkenal ialah Tata Bahasa Dewan yang beliau hasilkan bersama beberapa sajana lain di Dewan Bahasa dan Pustaka buku ini menjadi rujukan utama di sekolah institusi pendidikan tinggi dan jabatan kerajaan hingga ke hari ini. Selain itu, beliau juga menulis pelbagai buku dan artikel ilmiah berkaitan linguistik, fonologi, morfologi dan sosiolinguistik Melayu. Sumbangan ini jelas memperkukuhkan asas ilmiah bahasa Melayu dalam pelbagai bidang. Kedua, dari sudut pemikiran dan perjuangan bahasa Nik Safiah Karim amat tegas memperjuangkan kedudukan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Beliau berpendapat bahawa bahasa Melayu bukan sahaja lambang identiti negara tetapi juga sebagai alat penyatuan rakyat berbilang kaum. Dalam banyak ucapan dan tulisan, beliau menekankan pentingnya semua rakyat Malaysia untuk menguasai bahasa Melayu demi membina perpaduan yang rasional. Pemikiran yang berlandaskan semangat cinta bahasa dan kesedaran nasionalisme yang tinggi sejajar dengan aspirasi negara pasca merdeka. Baiklah, kita pergi kepada Per peranan tokoh seterusnya iaitu Profesor Emeritus Dr. Abdul Hasan yang merupakan salah seorang tokoh linguistik dan bahasa Melayu yang terkemuka di Malaysia yang peranan yang amat signifikan dalam memertabatkan bahasa kebangsaan sebagai bahasa ilmu dan identiti. Uh, latar belakang beliau, beliau dilahirkan di Teluk Anson Intan di Perak pada tarikh 20 Mac 1960 42 Beliau memulakan perjalanan akademiknya dengan memperoleh ijazah sarjana muda pada tahun 1967 dan ijazah sarjana pada tahun 1969 dalam jurusan linguistik bahasa Melayu dari University Malaya. Sebelum melanjutkan pengajian ke peringkat doktor falsafah iaitu PhD dalam bidang linguistik dan linguistik am dari University of Edinburgh di Scotland pada tahun 1972. Perkhidmatan akademik beliau merangkumi institusi-institusi pendidikan terkemuka di Malaysia. Beliau memulakan kerjaya di University Sains Malaysia pada tahun 1972. <coughs> Di mana beliau berkhidmat selama 25 tahun dan memegang jawatan sebagai profesor Bahasa Melayu serta dekan di Pusat Pengajian Ilmu Kemanusiaan dan Pusat Pengajian Lanjutan. Setelah itu, beliau menyandang jawatan profesor komunikasi di University Islam Antarabangsa Antara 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 Malaysia, UA UIAM dan kemudian Profesor Bahasa Melayu dan Komunikasi di Universiti Pendidikan Sultan Idris sebagai mengiktiraf jasa dan sumbangan beliau, USM telah menganugerahkan gelaran Profesor Emeritus kepadanya pada tahun 2006, peranam 2006. Sekarang, mari, mari kita lihat apakah peranan penting Profesor Emeritus Tius dalam memartabatkan bahasa Melayu. Baiklah, perjuangan Profesor Emeritus Dr. Abdullah Abdul Wah, Dr. Abdul Wah Hassan dalam memartabatkan bahasa Melayu boleh dilihat melalui beberapa dimensi utama. Pertama, beliau memperjuangkan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar pendidikan Beliau merupakan antara serjana yang paling lantang dan konsisten dalam memperjuangkan peranan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar pendidikan terutamanya dalam bidang sains dan matematik dan juga di peringkat pendidikan tinggi. Pandangan beliau berakar umbi pada keyakinan bahawa penggunaan bahasa peribumi adalah penting untuk memandaikan rakyat membina kreativiti serta mengekalkan nilai dan jati diri melalui himpunan memori bangsa yang dipindahkan melalui bahasa ibunda. E <coughs> Peranan yang kedua ialah beliau memperju beliau um, sebagai seorang sebagai seorang ahli linguistik yang terbilang bidang kepakaran dan penulisan beliau amat luas meliputi yang meliputi linguistik umum, morfologi, perancangan bahasa, perkamusan, terjemahan dan komunikasi inter, interpersonal. Beliau telah menulis sebanyak 22, 27 buah buku mengenai bahasa, tatabahasa dan linguistik termasuk karya penting seperti The Morphology of, of Malay pada tahun 1972 dan linguistik am untuk guru bahasa Melayu pada tahun 1980. Di samping menterjemahkan 11 buah buku, di samping beliau juga menterjemahkan 11 buah buku. Selain itu, beliau dan isteri iaitu Ainun Muhammad telah menghasilkan puluhan buku bersama dalam bidang teknik berfikir, komunikasi dan perkamusan. Selain itu, beliau berperanan dalam bidang terjemahan dalam bidang terjemahan dan perkamusan juga ketara. Beliau beliau kini menjawat jawatan presiden Persatuan Penterjemah Malaysia. So iaitu sebuah pertubu, pertubuhan yang diperjuangkannya sejak tahun 1997. Usaha beliau dalam bidang ini termasuk termasuk penghasilan kamus inggris kamus Inggeris melayu untuk penterjemah 2004 dan 2015 memastikan bahasa melayu sentiasa relevan dan berfungsi sebagai bahasa ilmu dengan memindahkan pengetahuan global ke dalam bahasa kebangsaan Seterusnya, sokongan beliau terhadap pembangunan bahasa bukan sahaja bersifat individu tetapi juga institusi. Beliau merupakan ahli seumur hidup bagi Persatuan Penterjemah Malaysia dan Persatuan Linguistik Malaysia. Dua badan bukan kerajaan yang memainkan peranan penting dalam memacu perkembangan dan perjuangan bahasa. Secara keseluruhan, Profesor Emeritus Dr Abdul Wahab Hassan telah meninggalkan legasi telah meninggalkan legasi yang mendalam dalam pembangunan bahasa Melayu. Perjuangan beliau yang gigih dalam mempertahankan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu ditambah de, ditambah dengan sumbangan prolifiknya dalam penulisan ilmiah, terjemahan dan kepimpinan persatuan meletakkan beliau sebagai tokoh yang penting yang menjadi an inspirasi untuk generasi akan datang bagi menghargai dan mengangkat martabat bahasa Melayu. Hadirin sekalian, sekarang kita akan masuk kepada tokoh yang terakhir iaitu Profesor Dr. Profesor Datuk Dr. Awang Sarian yang merupakan seorang sarjana bahasa, penulis dan pejuang bahasa Melayu yang terkenal di Malaysia. Beliau dilahirkan pada tahun 1953 di Johor Bahru dan dikenali sebagai tokoh yang gigih memperjuangkan bahasa Melayu di peringkat kebangsaan dan antarabangsa. Sepanjang kerjayanya, beliau telah memainkan peranan penting dalam pendidikan dasar bahasa dan pengantar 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 keba, peng, dan pengantar bangsaan bahasa Melayu. Pertama, dari segi peranan beliau dalam bidang pendidikan dan akademik, Awang Sariah merupakan antara tokoh utama yang memperkukuhkan kedudukan bahasa Melayu di universiti. Beliau pernah berkhidmat sebagai profesor linguistik dan pengarah jabatan bahasa Melayu di Universiti Malaya serta menjadi profesor pelawat di, univers di Universiti Beijing, China. Dalam peranan tersebut, beliau berusaha memperkenalkan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu dan bahasa antarabangsa. Hasil usaha beliau, kursus bahasa Melayu kini ditawarkan di lebih 100 universiti di seluruh dunia. Beliau juga banyak menulis buku ilmiah seperti Bahasa Melayu, Bahasa Dunia, Pemartaban Bahasa Melayu dan Bahasa dan Pemikiran Melayu penulisan-penulisan ini menjadi rujukan penting dalam, dalam kajian linguistik dan dasar bahasa kebangsaan. Kedua, dari segi, dari segi peranan dalam perancangan dan dasar bahasa, Awang Sarian pernah menjawat jawatan ketua pengarah Dewan Bahasa dan Pustaka. Dalam tempoh tersebut, beliau memperkukuh, beliau memperkukuh pelaksanaan dasar dasar memertabatkan bahasa Melayu dan memperkukuh bahasa Inggeris. Beliau menegaskan bahawa bahasa Melayu mesti digunakan secara meluas dalam pentadbiran. Pendidikan dan urusan rasmi kerana ia kerana negara kerana ia melambangkan jati diri dan kedaulatan bangsa. Pemikiran yang pemikirannya yang menekankan bahawa penggunaan bahasa Melayu secara menyeluruh ialah tanggungjawab setiap warga negara bukan hanya warga negara bukan hanya tugas institusi tertentu. Ketiga, dari segi pemikiran bahasa dan perjuangan intelektual, Awang Sarian berpandangan bahawa bahasa Melayu ialah tunjang perpaduan um, dan simbol kedaulatan negara. Beliau menegaskan bahawa perjuangan bahasa bukan sekadar soal komunikasi, tetapi juga soal maruah bangsa. Oleh itu, setelah kita meneliti sumbangan dan pemikiran tokoh-tokoh bahasa pramerdeka dan pasca merdeka, jelaslah bahawa setiap seorang daripada mereka memainkan peranan yang amat penting dalam membentuk perjalanan dan kemajuan bahasa Melayu sebagai bahasa, bahasa kebangsaan dan bahasa ilmu. Tokoh-tokoh pra seperti Munshi Abdullah, R.O. Winstead, Y.W.G. Shella Beer dan O.T. Dussek telah membuka jalan awal bagi pengukuhan bahasa Melayu. Mereka memperkenalkan sistem pendidikan berasaskan bahasa Melayu, menghasilkan karya, dan bahan bacaan-bahan baca, bahan bacaan yang memperkayakan kosakata serta memperkukuh tata bahasa dan tulisan Melayu. Usaha mereka telah uh, meletakkan asas yang kukuh untuk mem, untuk perkembangan bahasa ini sebelum negara mencapai kemerdekaan. Sementara itu, tokoh-tokoh pasca merdeka seperti Profesor Asmah Haji Omar Profesor Nik Safiah Karim, Profesor Abdul Wahab Hassan dan Profesor Awang Sarian pula meneruskan perjuangan tersebut dalam konteks negara merdeka yang berdaulat. Mereka memperluas fungsi bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi, bahasa pendidikan tinggi, bahasa ilmu dan bahasa perpaduan. <clears throat> melalui penyelidikan, penulisan ilmiah, dasar bahasa serta perjuangan di peringkat antarabangsa, mereka memastikan bahawa bahasa Melayu terus relevan dan dihormati di persada dunia. Kesimpulannya, daripada zaman kesimpulannya, daripada zaman penjajahan hingga ke era kemerdekaan dan model, Perjuangan tokoh-tokoh ini membuktikan bahawa bahasa Melayu bukan sekadar alat komunikasi tetapi juga lambang maruah, jati diri dan warisan bangsa. Tanpa usaha gigih mereka, bahasa Melayu mungkin tidak akan mencapai kedudukan yang kita nikmati pada hari ini. Sebab iaitu sebagai bahasa kebangsaan, bahasa perpaduan dan bahasa ilmu negara. Oleh itu, Ianya menjadi tanggungjawab kita bersama sebagai generasi pewaris untuk meneruskan perjuangan ini dengan menghargai, menggunakan dan memertabatkan bahasa Melayu dalam setiap aspek kehidupan agar warisan bahasa kita terus subur, dihormati dan berdiri megah di pentas dunia. Sekian, terima kasih.